motion, it involves X and Y dimension. Okay, 2 dimension. Okay. So Alhamdulillah kalau awak dah tengok. So let's proceed to dia punya ni je lah terus. Okay. So saya proceed dengan kita punya slide notes ni. Alright. Okay, so consists of 2 component. Alright, so this the main point kita lah. Okay, so consists of 2 component. Alright, so vertical component. Okay, where kita ambil dia along Y axis lah. Okay, and then where the motion, okay, we always under constant acceleration. Okay, so we take the acceleration equal to negative G. Okay, macam free fall, but free fall kita memang the difference is, okay, free fall the motion is straight, vertical, straight outward and then go downward. Okay, but for projectile motion, okay, so the motion is we have different type of motion lah, like this. Okay, so from here to here, okay, the object move from here to here, but it's still about fall lah, about the object fall, but only this considered as free fall. Means without any other, without considering the other memang kita consider totally dia jatuh bebas. Maksudnya masa dia naik pun affected by the gravitational acceleration, go down pun gravitational acceleration. For projectile motion case also, we consider macam free fall juga. Okay, but the motion tu is into dimension. So macam ni. So means that dia akan ada X and Y component macam tu. Okay. And then the motion also can be like this, naik lepas tu turun, but not totally vertical. Kalau to describe the motion yang vertical, dia akan cakap throwing the ball straight up. Okay. So then that case dia akan masuk dalam kategori vertical. But for projectile motion is motion yang clearly is apa? 2 dimension punya case. Even dia cakap macam ada example tu dia cakap a plane dijatuhkan barang. Tapi bila dia tak ada cakap straight, kita akan kita boleh juga assume yang dia jatuhkan barang with this path. Okay? Not maksudnya jatuh tu straight. Because sebab dia ada velocity kat sini. So dia sedang bergerak. Okay, so this plane sedang bergerak. So it will give a velocity. Maksudnya dia di sini bukannya jatuh bebas. What I mean is kalau jatuh bebas, from the above dia akan zero. Betul. But now dia ada velocity. Cuma that velocity bila this is the path. Okay, so that velocity, that initial velocity is totally on X. Understand? Alright, so macam yang ni, kan kita kata kalau dia jatuh bebas, kalau dia straight dari atas, ingat tak example buku? Okay, so example, the example show yang kita ambil V0 dia, equal V0 Y dia, equal to 0. So that's the difference. Maksudnya when we have a plane ni dia ada velocity. So bila dia thrown object, okay. So dia tak jadi jatuh bebas macam tu. Dia we consider it have Vx. Cuma depends lah that velocity same with your punya ni or not.
Okay, and for X component akan always constant, the V naught X. Okay, always constant. That another one things lah yang awak kena faham. Why? Because the acceleration equal to 0. Acceleration equal to 0 bila the velocity constant, kan? So that's why Vx component untuk projectile motion, okay, akan always constant. Dia ada satu value saja. So yang change adalah your value of, yang ni ke bawah ni Vy dia salah pula. Okay, yang change adalah, yang kita kadang kita nak cari tu adalah dia punya Vy. But the Vy will affect the resultant. Okay, macam tu. Okay, sebab dia ada komponen dia Vx, Vy. So bila Vy bertukar, so dekat sini awak ada velocity velocity resultant velocity yang baru. Even your Vx akan always constant. Macam tu cerita dia. Okay, so saya cerita siap-siap lah supaya you get an idea on what I'm going to talk about for today's lesson. Macam ni. Ni pun dia describe. Okay. So your Ax will always equal to 0. Why? Because the velocity akan always constant sepanjang perjalanan that object. Okay, now we are going to see the path followed by a projectile. We call it as trajectory. Okay, so this is our initial point. Okay, here V naught is the initial velocity. Okay, initial velocity. Okay, yang saya cakap constant tadi adalah yang ini. Vx. Okay, yang mana Vx dia akan always equal to V naught X. V naught X tu apa pula? V naught X tu adalah V naught cos theta. Okay, because dia vector. So when we want to resolve dia, sama juga. Okay, so Vx adalah apa? Vx is our V naught cos theta. And then when we want to resolve to y component, so for Vy, we'll get V naught sine theta. Okay. So maksudnya V naught provided here is not you need to resolve first before you settle, before you take the others tu into the component. Maksudnya tak boleh terus ambil V naught ni untuk guna untuk yang dia ada punya kejap. Manakah? Okay, contoh macam ni lah. Macam ni. Kan kita belajar, kalau masa kita belajar free fall, Vy equal to 0. Okay, Vy equal to 0. Same here. Okay, Vy yang 0, but we still have Vx sebab itu sebab X tak ada acceleration. So that's why even dekat maximum point pun Vx ni masih wujud, which is same as the initial V naught X ni. Okay, samalah. Yang ni pun sama. Vx dia sama. Vx akan always the same. Yang berubah Vy. Vy ada initial dia. Dekat tengah-tengah ni ada Vy lain pula value dia. Vy atas ni lain. Dekat sini dah jadi negatif pula. Okay, macam tu lah. Alright, so that is the trajectory. Okay, so depends lah pada from here we can create many problems. Whether
The velocity before strike the ground boleh. At the maximum point, what is the maximum height that ball can goes. Macam tu je lah. So kita akan jadinya ni keluar pun. Sekejap saya clearkan dulu yang contengan saya ni. Dia keluar punya. Okay. Macam tu. Right. So each point at the trajectory will experience different value of Vy, but the same value of Vx and different at different angle. Okay, so why they make a different angle? So biasa kita akan deal dengan ni. Okay, which is this is distance empunya x. Okay, distance yang empunya komponen x. So the only way we can get this is x equal to v naught x t lah. T sampai dia jatuh lah. Inilah satu-satunya equation yang awak boleh guna. Okay. Sebab x dia constant. So dia tak ada acceleration. So ini saja equation kita. Kita tak ada equation yang macam y component. Okay, sebab dia acceleration dia terus equal to 0. So memang ini sahaja equation untuk komponen x. Okay, so tak ada dah. Okay, so from here again, so list kat sini. Okay, so kita tulis kat sini v naught x. Okay, akan always same with your v1x akan sama juga dengan your v2x sampailah dia strike the ground tu, okay, pun adalah masih sama macam tu. Okay, and then height, when we talk about height, so this is akan jadi empunya komponen y. So for y punya. Okay, so yang ni dia akan panggil apa? Range. We call it as range. That's why they label it as R. Okay, so range. Range dari sini ke sini. How we want to know berapa jauh dia pergi. Even for case yang macam ni pun, kan? Yang ni memang simple lah sebab case parabolic. For case parabolic very simple lah. Okay. But for trajectory yang macam ni, so you still can calculate the range which is from this point, okay, to this point. You still can calculate that by using this equation saja. Okay, so tiada yang mustahil. Awak boleh je kira semua benda. Awak nak kira boleh. Awak nak kira tinggi ni ke sini pun boleh. Okay, we can know this. We can know this height. Okay, right. So nak know macam mana kita nak tahu. Okay, so yang ni macam saya cakap tadi V naught cos theta. Okay, so kita akan pakai yang vector lah. Alright, resolution of vector because again velocity is vector. So when the direction is not along the x or along the y axis, then you need to resolve before you start do any before you start further your punya problems tu lah. So settlekan dulu, resolve tu. Okay, so x component along the at any point is constant. So we have this one lah, macam saya cakap tadi lah. Okay, and then but the y component of the initial velocity is given by this one. That is the reason why Vy, okay, your Vy akan change. Okay, sebab trajectory kita macam ni. Alright. So at this point, this is the angle. Okay. So at this point, the angle sikit-sikit. Dah arah ke atas juga. Tapi tinggi tu sikit. Okay. So angle 1 akan ada angle 2. Akan ada ni arah ke sini pula. So angle ni di sini. So angle 3. Okay.
So which will affect your value of Vy? V0 Y memang V0 Y lah. V0 Y kita assume ambil yang dari awal ni lah. This is your V0 Y. Okay. Cuma your Vy ni. Your Vy akan change depends pada point yang we refer to. Nak point sini ke, point sini ke, dekat even sampai akhir ni pun ada dia yang Vy yang lain which dependent on the angle dia. Berapa angle yang dia make angle trajectory tu. So dia ada angle tu. So itu yang akan effect. But for V0 X macam tu je lah. Macam tu je lah. Dia memang macam tu je. Okay. So no acceleration that we consider for X component. Alright. So point P and Q. Mana point P and Q? So P here. Alright class, remember? So P at point here. Q at point here. Right. So let's see how we can describe dia secara equation. Dia punya velocity tu. Alright. So X component again still sama. Masih sama. Alright. So still the same. Alright. But for the Y component, okay, so we can use this equation. Alright. So here, the thing that change is, macam saya cakap tadi adalah, okay, V0 sama lah, V0 Y sama. Cuma the angle tu yang beza menyebabkan Vy tu akan change the value. But for this case is, panggil macam mana? It's too challenging lah. Kalau we want to consider the angle at that point. I mean to measure that angle. Okay, sebab because the trajectory, okay, a launch ataupun akan complete within beberapa second saja. So we cannot detect all the point tu, but we can detect the time. Okay, but we can detect the time. So that's why the Vy akan depends pada masa. Okay, so Vy yang kedua tu ada masa yang lain. Which is kalau untuk case parabolic, masa yang di sini mungkinlah 2 kali ganda masa yang sini. Contoh macam tadi kita punya case tadi. Alright. So this is the trajectory. So this is the point for V1. Okay. P tadi. And your Q here. Alright. So it has possibilities to have the same, bukan same. I mean the time akan 2 kali ganda here. Time here is half from this time. Macam nak cakap this time here akan 2 times at this point. Macam tu. Betul ke? Lebih kurang macam tu lah. Okay. Tak boleh kot. Sekejap. Dia possible juga. Mungkin. Dia boleh jadi macam tu. Okay. Sebab dia pada same level. Bila same level. Okay. So ada possibilities untuk kita dapat yang ni arah ke bawah kan. Yang ni arah ke atas. Okay. And again, dia tak semestinya sama. Dia bukannya macam case free fall motion. Okay. So dia ada possibilities untuk dapat velocity yang value-nya lain. Okay. Sebab ini masa dah bertambah. So you can use this equation if you want to involve time. Okay. So this is how we want to find the velocities. So again, velocity dia ada magnitude and direction. So dia kata dia nak cari velocity pada point P and Q. Alright, so kita carikan the component dulu. Macam biasalah, kita cari component dulu. Okay, and then kita cari the magnitude. So component Vx squared V1 Y, okay, kuasa 2 dan kita square root. So the direction, then from here kita akan dapat the angle. So the angle. Untuk case parabolic mungkin
Angle dia akan sama. Macam tu mungkin Okay. Untuk kes lain mungkin tak sama. So we cannot assume make an assumption just like our free fall punya motion dah. Okay, sebab the trajectory akan different for different case punya launch. Dia depends pada dia punya launch. So kalau dia macam launch awak macam kena pasti jugalah. Kalau apa lava gunung berapi kan. Adakah dia memang free fall, dia naik lepas tu turun lava tu. Ataupun dia buat launch yang macam ni. Sebab ni different lah. Yang ni 2 dimension, yang ni 1 dimension. But usually it will describe. Okay, the question akan describe. Kalau dia kata memang the lava straight upward, launch straight upward, then maksudnya case free fall. Kalau dia kata make an angle, keyword untuk awak kenal pasti, okay, that case is projectile motion is when mention the angle at the launch tu. Okay, so dia kata akan launch pada a certain angle. Then memang itu dah jadi masuk dalam case projectile motion. Or else dia akan cakap horizontally launch. Bila horizontally launch macam ni. Yang saya explain tadi yang case jet tu. Horizontally launch, what happen is your Vy equal to 0. Nampak tak ni? Kita boleh naik ke atas, tak boleh kan? Sebab memang dia kata horizontally launch. Dia launch maksudnya memang arah Vx kita. So only Vx yang ada value which is V0S yang sama tu lah. Yang constant tu. From early dia punya launch tu sampailah at the end dia strike the ground ke, dia strike apa ke. Okay, sampailah bawah ni. Your V0X akan always the same. But here the Vy0. But it's not here. Sebab dia ada acceleration. So the acceleration akan keep change. Okay, sama ada menurun. Terus menurun. Kalau dia kata launch at certain angle above horizontal. So this is the possible. Atau dia kata certain angle below. So mungkin atas ni yang angle. Tapi untuk kes yang ni jarang. Kes yang macam ni. Dia kata terjun macam ni. Maksudnya angle dekat sini. Jarang lah. Ini very rare. Tapi pernah jumpa. Saya pernah jumpa soalan yang macam ni. Okay, but very rare lah. Biasa yang for your level, biasa dia ambil kes yang macam ni. So angle di sini. Memang angle yang kita ambil biasanya above horizontal. Jarang. Jarang kita jumpa angle yang below horizontal. Or the case yang horizontally launch. Lagi macam mana lagi bentuk apa dia. Ataupun memang yang macam case parabolik tadi. Okay, so case parabolik tu macam banyak jugalah yang awak boleh samakan sebenarnya kalau dia case parabolik tu. Okay, macam tu. So angle, yang ni akan ada angle. For this case also akan ada angle. Launch at certain angle, then memang itu adalah case projectile motion. Okay, ataupun horizontally launch also describe that motion is projectile motion. So maximum height. At maximum height, again, saya nak ingatkan awak, Vx masih wujud. Okay, so that, maksudnya, bola tu akan bergerak. Faham tak maksud saya? If not, kalau kita assume, okay, kalau kita assume at the top point ni, Vy, kita dah cakap Vy equal to 0. Lepas tu kalau kita kata Vx pun equal to 0, dia akan masuk dalam case apa? Dia akan masuk dalam case free fall balik. That's a different dengan case projectile motion. Projectile motion, bila awak ada Vx yang akan paksa dia to get this kind of motion. Understand or not? Okay. Sebab kalau dia naik, lepas tu dia terus turun, which awak pun describe your Vx to equal to 0. So the case akan jadi case yang free fall.
Dia terus turun. But for case projectile motion, yes, at the top, at the maximum height, your Vy equal to 0. But you have your Vx because your Vx yang akan menyebabkan dia teruskan dia punya trajectory tu. Okay. So that's why awak tak boleh assume yang Vx pun kosong dekat atas. That's why you need to always remember that your Vx akan always constant along your punya trajectory tu. Dari awal sampai ke habis. Sebab Vx tu lah yang push that ball untuk teruskan dia punya perjalanan dia. So dia akan ada maintain Vx dia. So Vy kat sini kosong kejap kat sini tapi dia masih ada Vy. That's why dia akan launch macam tu. Okay, so macam ni pun macam ni. Yang kosong cuma your Vy. Macam tu. Okay. So for this case, bila kita ambil Vy equal to 0, that's the only case yang bila at time dia berada pada maximum height. Okay, dia berada pada maximum height. Bila kata maximum height, same as this case lah. Even dia horizontally launch. So this is your maximum height yang bola tu ada. Then Vy equal to 0 tak? Yes, equal to 0. Sama macam free fall tak? Sama. So you need to agree. Macam mana pun awak kena faham konsep ni yang bila at the top, Vy tu memang akan 0. Okay? Alright. So untuk this case, dia simplify this equation become this equation. Alright. So we get this new equation. But no problem if you cannot remember this equation, there's no problem. Tak ada siapa nak marah awak kalau awak tak ingat this equation. Because why? Because you can derive it using this equation. That's why saya cakap at least try to remember that 4 equation. Equation untuk motion tu, for acceleration, constant acceleration. Okay, because memang kita akan gunakan, boleh kata half of semester, this semester akan guna this equation. But we will modify a little bit. So the modification tu based on your understanding on that certain problem or that we classify into the other problems. So you yang akan derive equation tu. So tak payahlah pening-pening ingat equation ni. Tapi kita sajalah kan ada masa ni, so kita derive lah equation ni. Kalau nak ingat boleh, tak ingat pun tak apa. Tapi kalau ingat, make sure you know how or where to use this kind of equation. Janganlah awak dah ingat equation ni tapi awak salah pula masukkan. Tiba-tiba H ni awak nak letakkan saja Y, which is at any point. That one cannot. Okay, that one cannot. Sebab angle dekat sini hanyalah angle yang untuk initial. Again, macam saya cakap, angle dekat tempat lain adalah berbeza untuk Y. So that's why awak tak boleh apply ni untuk semua point. So macam yang ni for this equation. Okay. This one untuk trajectory apa pun awak kena faham juga yang tu. Ini untuk trajectory apa. Ni mungkin untuk trajectory yang parabolic. Kalau case parabolic boleh. Yes, you can use this one. Okay. Time taken to reach maximum height. So dia modify this equation. But this is the equation yang sepatutnya awak ingat. Alright. So this is the equation. Again, sebab apa saya asyik cakap fasa Vy je. Sebab again tadi saya cakap Vs kita dah constant. So kita tak payah cerita banyak. Alright. So now biasanya yang awak akan rasa mencabar sikit untuk komponen Y. Okay. Untuk komponen Y. So awak akan rasa agak mencabar sikit lah untuk komponen Y. Okay. Time taken to reach maximum height. So dia akan jadi bergantung kepada Y.
sebab apa kita tak boleh guna equation X untuk cari time? Sebab X, okay, V naught X T ini hanya equation untuk cari kalau kita ada X. Faham tak? Tapi yang berubah, okay, kalau awak perasan lah. Okay, kalau awak perasan lah. Okay, so yang berubah adalah, maksudnya time yang berubah tu adalah height. Okay, at this certain height, time dia berubah. At this certain height, time dia lain. Ni lain pula. Tapi masa untuk dia reach this range adalah sama. It's still X value. Pada masa yang sama, dia akan touch the ground. So dalam satu masa. Okay, so that's why kita tak sembang lah pasal X. Okay, but bukan bermaksud awak perlu ignore. Sebab macam saya tunjuk tadi, bila kita nak cari velocity at this point, you still need to include your Vx. Tak boleh consider your Vy saja. Sebab saya kena tekankan benda ni sebab terlalu ramai your seniors make mistake here. Okay, so dia terlupa. Bila kata cari velocity, dia cari tapi dia stop setakat V, Y sahaja. That's why kadang kita design soalan kita guide student. Okay, what is the VY component for at this point? What is the VX component at this point? What is the baru at last tu kita tanya berapakah velocity dia, magnitude and direction. Tapi guided macam tu. Maksudnya kita terpaksa design soalan kita guided macam tu. Because of too many people yang make mistake on this kind of problem. Dia tak ingat dah yang dekat sini ada Vx. Sebab kalau bila awak cakap Vy saja, tu dah jadi case free fall. Okay, tapi sebolehnya cuba ingat yang kat situ ada so that nanti kalau soalan design macam mana pun awak boleh jawab. Okay, sebab nanti for higher level, mana tahu kok sambung dalam fizik kan. For higher level dia tak ada guided macam tu dah. So memang soalan dia memang terus cakap velocity. Okay, maksudnya tak tanya pun direction ke magnitude. Sebab student selalu question, madam perlu bagi direction ke kalau dia tak tanya? Tapi saya cakap velocity tu is vector. Okay, that velocity is vector. So you know that velocity is a vector. Lainlah kalau dia cakap speed. Kalau speed tak ada masalah. Lainlah kalau dia cakap distance. Distance tak ada masalah. Okay, so memang kita dah kategorikan that parameters in scalars. But when we talk about velocity, so it must come together, the direction and magnitude. So tak boleh jadi persoalan kenapa awak hilang markah. Sebab kadang student tanya, kenapa tak dapat markah? Jawapan saya betul. Sebab markah akhir kita, your answer untuk magnitude and direction is only 1. So it either 1 or 0. Okay, so your marks is either 1 or 0. So bila you give only the magnitude without the direction, you are considered wrong. Okay, even your value there already memang perfect lah dengan the SI unit. Tapi without the direction, we consider your answer is incomplete and you may get 0 marks. Okay, so careful kat situ. So bila soalan tanya, make sure bagi yang complete yang boleh, so that you not lost marks lah. Okay, so time at maximum height. Okay, again yang ni yang saya buat ni. Okay, this equation only can apply untuk case parabolic ya. Maksudnya untuk case yang macam ni ke, okay, atau case yang horizontally lounge pun cannot ya kelas. So this one only untuk case parabolic. Sebab dia height dia betul-betul tengah satu. So that's why kita boleh we can rearrange our equation or manipulate our equation so that we know or we have new equation macam ni. Sebab yang ni memang dia dah 0 macam tu.
Okay, cuma nanti kalau guna untuk yang kes-kes lain ni, untuk selamat, please derive again your punya equation. Please use this original equation ni. Okay, so masukkan apa point awak tu. Okay. And then flight time. Okay, so point A to C. Okay, sebab yang ni we are talking about the parabolic punya case. Trajectory, the first one yang I show you. Okay, so only this case sahaja yang boleh guna yang ni lah. So that's why saya cakap tak payahlah hafal sangat. Sebab dia limited untuk parabolic punya motion. Sebab biasa yang kita jumpa biasa dekat soalan, bila bagi soalan parabolic tu, it too simple. Dia tak menguji your punya understanding langsung. Okay, so that's why kadang kita lebih prefer bagi soalan yang macam ni. But it's not possible. It's not must lah. Tak adalah sentiasa kita bagi soalan yang jenis macam ni. Kadang tak ada pun soalan projektal. Okay, tapi macam saya cakap, kalau kita tahu mengapa benda tu berlaku, benda tu lagi valuable untuk kita. Awak hari-hari main bola. Even orang pemain bola sepak pun dia akan kira angle-angle ni. Percaya tak cakap saya? Sebab dia ada target dia. Siapa biasa main bola? Kira kan? Awak kira tak? Kira? Tak kira? Tak main bola? Duduk dalam rumah main game je. Okay. So biasanya even hari tu pun, ingat tak yang kes apa tu? Yang kes apa yang dia jadi pertikaian, gol masuk ketak tu. Yang tu yang dia guna konsep fizik apa benda tah. Adalah sekali tu kan. Yang jadi semua tiba-tiba semua orang tanya orang fizik kan. Okay. Tanya betul tak calculation ni, betul tak calculation ni. So bila kita tahu sebab dia, okay, maksud saya bukannya kita belajar untuk jawab soalan je kan. Bagi fun sikit lah kan, life awak ni kan. Okay. So bila kita tahu sebab dia, macam awak belajar bio, awak boleh kenal diri awak sendiri. Bukannya mesti untuk jadi cikgu kan. Sebabnya benda tu memang apa yang because this is fundamental. You need to remember. Because all the things that you learn here, you learn in asasi very fundamental. Which memang you face in your life. Memang awak hadap benda tu. Even awak belajar kimia pun, kimia yang fundamental. Maksud saya adalah, kalau even you are not planned to further with chemistry or biology or physics, but this knowledge, you need this knowledge, okay, this fundamental knowledge, okay, untuk your punya daily life. Macam saya cakap, bila kita faham, when we understand about how things happen, kita akan lebih menghargai benda tu, okay, macam itulah maksud saya, okay. Alright, horizontal range. So yang ni again, maksudnya range yang macam ni lah ya. Yang parabolic ni. So this is your range. We call it as range. Okay, biasanya untuk case yang horizontally lounge, okay, ataupun yang ada angle sini kan. Kita ambil X je lah. Tak adalah kita bagi sebagai range. Range biasanya, horizontal range ni biasanya untuk case parabolic lah. Dan ni biasanya kita kata di apa? How far from the ground, from the apa? Edge ke apa? Okay, untuk dia sampai dia strike ni. So kita boleh kira lah benda ni. Macam tu. Okay. So from the displacement formula with uniform velocity, the Js component of displacement along AC is only this one. Macam saya cakap, your X component cuma boleh kira dia punya range. Dia memang sangat limited lah. So time kat situ awak tak boleh guna time untuk certain time tu, tak boleh lah. Boleh lah, maksudnya tapi macam kat sini, contoh awak nak kira dia sampai sini berapa, macam tu. Dekat pada masa ini berapa, that one akan depends pada yang punya V, Y. Okay, alright. Trigonometry, yang ni kalau bila kita dah dapat equation tadi, kita akan simplify macam ni.
Okay, where we can get this equation. Kalau apa maksimum dia 45 degree, dia 2 theta kan kat sini. Yang tadi tu. Yang v squared sin squared theta tu. So dia dapat macam ni. So complicated. So pakai equation yang biasa pun boleh lah. Okay. Awak derive saja. Masukkan je. So no need to think about yang apa, dia complicated macam yang trigono tu lah. Alright, so this is horizontal projectile motion. Macam ni. Bila horizontal projectile motion, again, V not dia horizontally lounge. Okay. So bila horizontally lounge, again, ada nampak arah ke atas tak? Tak ada. So dia totally X sahaja at initial point. And then lepas tu dia akan ada Y. Sebab apa dia boleh tiba-tiba ada? Sebab kita ada apa? Dia moving. We assume dia moving dengan gravitational acceleration. So that's why dia akan ada timbulnya. Dia ada acceleration yang ada velocity at the other point sampailah dia jatuh ke sini pun ada acceleration. Bukan dekat sini yang kita ambil sebagai Vy equal to 0 ya. Again at the top. Okay, at the top. Yang kita ambil V0 Y equal to 0. So for this case, your height is yang ni lah. Okay. Your X yang ni lah. Alright. So macam again yang ni kalau at certain point tu. Okay, so you have your V which contribute daripada komponen X yang memang tetap dari V0 tadi. Sama yang ni. Okay, Vx dengan V0 ni tadi sama. Yang Vy ni berubah dah lah. Daripada kosong kepada ada value. Macam tu. Okay. Alright. Kau apa dah kita? 9. Okay ke kelas? Any question before I proceed? Okay. Tak ada dengar? Tak ada balasan? Okay, madam. Okay. Dah start pening lah. Okay, so I already introduced to you two types. Okay, two types of projectile motion. Satu yang parabolic, okay, ada angle. Okay, at the initial point dia ada angle, parabolic, and then horizontal projectile motion, horizontally lounge. Yang ni, okay, so yang ni ditunjuk lah. Kita ambil yang ni. Okay, again kan kita agree yang kalau dia below daripada kita punya origin, kita ambil negatif. Ingat lagi tak? So your Y equal to negative H. Understand? Sebab dia bawah. Okay, bawah daripada kita punya origin kita. Daripada objek kita. And then time taken for the ball to reach the floor, kita akan guna equation ni pun boleh. Tapi cara dia macam mana? Cara dia macam ni. Again, initial velocity kita equal to 0. So what's left is our TH. Okay, yang ni dia kata time taken to ball reach the floor. Okay, reach the floor. Since, okay, jarak dari atas ke bawah is H. Kan? So we simply ambil jarak yang dia consider dia travel for Y component is this one lah. Okay, faham tak? Memang dia punya trajectory tu macam ni. But we take only yang ni. X, this is your X. Sebab macam mana dia pergi pun setakat ni je. Your Y component. Saya cakap X ke? Y. Okay, Y. Faham tak? Okay. So that's why yang ni mudah lah. So simple kita ambil initial velocity tu dari 0. Lepas tu ambil yang equation ni lah. Janganlah pergi ambil equation yang ada final velocity pula. Because we have no idea on that. Okay, so ambil equation yang ada time. Acceleration yang kita dah memang sedia ada. And then
Kita negatifkan saja kita punya height ni. Ataupun this is the equation. And again, this one, do you need to remember? No need. Okay, no need. Just remember your equation apa yang awak perlu guna. Horizontal displacement. Use condition below. Time taken for the ball free fall to point A. Time taken for the ball to reach point B. Mana? Figure, oh ni, okay. Inilah yang saya cakap, maksud saya hari tu. Okay. Even yang ni, yang the apa panggil ya, yellow ball and red ball. Okay, so what's the time? Do you expect dia akan jatuh? Dia akan jatuh pada masa yang sama. Okay, so dia akan jatuh pada masa yang sama. Why? Why? Because at initial point dia ada V not Vy equal to 0. And then both move only dependent pada only panggil apa? Dependent Bukan dependent. Constant. Dia dengan constant acceleration. Okay, so that's why your time untuk case yang free fall ataupun your launch horizontal launch, tapi dia macam sama macam your V naught Y tu kosong juga. So that's why samalah. Tapi untuk case yang kalau tiba-tiba dia tanya case yang macam ni, sama tak pula jatuh dia? Tak samalah sebab yang ni dia ada Vy. Hantar. Okay, dia ada V naught Y. Macam yang ni both adalah starting point dia 0. Initial velocity 0. So we expect it will travel with the same time. At the same time lah. With the same time. And again macam biasa, to solve this kita kena neglect our punya air resistance. Alright, let's look at an example. Sekejap kelas. Okay, so kita dah masuk example ya sebab that's the thing yang I can explain to you about projectile motion. Okay, so the rest you can try to see an example, some problems applying or the things yang saya dah discuss tadi kan. Okay. And then let's say we have this motion. Yang ni kita describe sebagai parabolic motion lah. Okay, so figure 2.12 shows a ball thrown by Superman. Wow. With an initial speed 200 meter per second and makes an angle 60 degree angle 200 meter per second. Okay. To the horizontal. 60 degree to the horizontal. Maksudnya angle-nya di sinilah. Determine position of the ball and magnitude when t equal to 2 second. B, kita buat A dulu lah. Okay. So component of initial velocity. Bukan dia kata minta tu. Okay, tak apalah. Okay, dia kata component of initial velocity. Okay, sebab dia minta position. Oh, banyaknya dia minta. Position minta. Velocity minta. Oh, mencabar soalan ni. Sebab apa? Sebab biasanya student akan jawab yang position je. Magnitude and direction of velocity ni lantaklah dia tulis kat sini pun. Biasa student miss jawab. So again, remember class. Make sure baca soalan betul-betul ya. Quiz kita Rabu malam. Ada masalah tak kelas? Rabu malam. Saya harap semua available lah sebab kita akan buka sekali je masa tu. Memang pukul 8 suku tu je. Awak nak pergi toilet pun tolong pergi pukul 7.59 tu. Sebab pukul 8 tu memang kita start. Memang betul-betul pukul 8 suku tu kita tutup sistem terus.
Faham tak kelas? So memang within that time tu memang kena mengadap je lah 15 minit tu. Jawab soalan tu. Simple je soalan dia. Okay. Alright. The component of initial velocity. Okay. So again, this is your V naught. Okay. So V naught. Okay. So V naught arah mana? V naught arah sini. Alright. So dia berada jalan benar tak? Dia tak berada di antara Vx atau Vy. So we need to resolvekan dia. So bawa lah dia kepada V naught X, V naught Y. Kalau kita nak guna Y komponen nantilah. So for case in V naught X, kita dah settle 100 meter per second. V naught Y kita 173. Okay, cos, sin. Sebab angle dekat sini. Alright, settle. So yang ni, again ya kelas, baca betul-betul soalan ni balik. Manakah? Okay, dia kata velocity when t equal to 2 second. Sebab apa saya cakap macam tu? Sebab ada student, bila dia dah dapat macam ni, ni dah x komponen lah. Ni dah y komponen lah. Lepas tu dia masuk balik dalam equation tu, kan? Dia terus masuk yang ni dalam equation tu. Takkanlah soalan tu senang sangat kan? Tak boleh lah. Terus masuk dalam ni balik. So dia dapat apa? Dia dapat 200 balik. Dia dapat 60 degree balik. Jangan gelak sebab sini awak pernah buat. Sebab tu saya cakap. Saya pun bukan tak larat nak gelak. Tak tahu nak cakap apalah kalau buat macam tu kan. Okay. Sebab kita tanya soalan, takkanlah kita dah bagi jawapan. Tu je awak kena ingat. Okay. So, yang ni baru halfway saja. Kita baru cari the component for the velocity, initial velocity. But the question asks you to find at 2 second after the launch tu. So, using that information, so V naught X tadi, so dia kata, what is the X component? Sebab dia kata position kan, position. So position ada X dengan Y lah kot kan. So kenalah cari. X component, position dekat X kita adalah, sebab bila dia kata position tu awak kena consider both component lah kan kelas. Okay, maksudnya tak boleh letak dia tergantung situ. So apa koordinat dia? Gitu. So from point O, for vertical component, okay, since we have time, we have also your V naught Y. Y kita nak cari. Betul. Y is the parameter that we want to find. Right. So, from here we find that dia punya koordinat tu at that at time 2 second after launch, after the ball launch. Okay. So the position for the ball is 200 meter 326 meter. The coordinate. Okay. Macam tu. Jelaskan. Macam ni kan. So kita jawab dalam bentuk coordinate lah. Sebab dia nak position kan. Sebab dia nak position. Dia bukannya nak ataupun macam mana kalau soalan lain. Where is the ball? Tak sedap. Tak boleh. Tak boleh cakap where is the ball lah. Nanti awak pun cakap atas bumi lah ball tu kan. So kita nak something yang apa? Spesifik lah. So bagi dia punya coordinate. Okay. And then kita kena menjawab lagi. Nampak tak ni? Dia ada hidden soalan lagi. Ada lagi soalan. Bukanlah hidden, ada kat situ. Tapi kadang kita kena baca soalan dengan mata hati jugalah ya. Right, so horizontal component. Yang ni diulang yang tadi lah. Okay. Ulang yang tadi. Bukan ulang yang tadi. Sebabnya macam saya cakap, Vs always constant. So, you find your Vy at after 2 second. Kita nak tengok berapa dah Vy kita. So, we can use this equation. 173 V0 Y kita. Masukkan time. Sebenarnya dia bagi apa saja soalan pun sebenarnya sepatutnya we can stop by using that 4 equation. Cuma awak kena faham lah. Time tu time apa? Velocity tu velocity apa? Vy tu
tak semestinya your final velocity. Vy tu is Vy pada masa Vy is velocity pada masa ini. Pada masa T ni. Cuma V0 Y ni yang memang awak nak ambil point mana sebagai initial dia. So that is your V0 Y. Faham tak? Kalau V0 Y dia awak nak start kat top. Kan? Sebabnya ada yang cakap kat saya, Madam, VY tu memang V final tu memang kena kosong ke selalu? Saya cakap, kalau case free fall pun, okay, VY yes kosong. V final kosong kalau kita ambil ini sebagai initial, yang ni final. But it may change, okay. Kalau kita ambil ini initial, yang ni final, so final yang ada, initial pula yang kosong. Okay, so that's before you use that equation, you need to understand time tu time apa, Vy tu Vy apa. So that awak boleh nampak. Okay, kenapa kena guna equation ni sahaja yang boleh. Macam tu, okay. Sebab kita ada bagi banyak direct 4 equation. Barulah kita, then we can find our magnitude and direction. Jangan lupa direction. Again, tangent theta. Macam ni pun okay. Nampak tak dia explain macam ni? Positive X axis anti-clockwise pun cukup jelas dah. Boleh juga describe macam ni. Tapi macam saya cakap lah, answer scheme kita akan design macam yang Swiss book. Tapi kita masih ambil kira as long as how you describe tu kita masih faham. Tapi maksudnya kalau nak jawapan yang sama sebiji macam answer scheme, maksudnya awak kena belajar lah macam mana Swiss punya dia solve problem tu. Kena cuba juga buat soalan dalam muka survey tu. B dia tanya apa ya? Time taken for the ball reach the maximum height and calculate the value of H. Tengok balik trajectory dia. So this is your H. Maximum height dengan dia kata apa? Value. Time taken. Time taken. Dia dah sekali dah. Kalau dapat H akan dapat time. Dapat time dapat H. Macam tadilah dapat time boleh dapat velocity dia at that point. Boleh cari angle dia. Boleh cari ni. Okay. Right, so B, at maximum height, Vy equal to 0. Okay, thus time taken to reach maximum height is given by, macam ni je lah. Okay, so boleh guna equation ni, simple. Simple, tak payah susahkan hidup awak sangat. Okay, so ambil yang equation yang memang dah ada semua. Tinggal plug and chunk je. Okay, so supaya mudahkan hidup awak, tak ada awak rasa stres sangat. Alright, okay. And then to find the maximum height, okay, you can use equation yang lagi satu ni, yang Y tadi ni, okay, yang Y tadi ni. Okay, so V0 Y masih sama, sebabnya V0 Y lah sebab kita nak ambil yang dia dari awal. Awal dia travel sampailah dia kat maximum, okay. So time taken tu kita ambil time taken untuk dia reach maximum ni lah. Yang ni sebabnya Vy tu kita relate. Okay, kita relate macam ni. Okay, Vy. Okay, macam ni ya. Okay, kita nak X. Okay, ni X pula. H. Okay, so dekat point ni maksudnya kita kena ada info about at this point lah. Macam tu. Kat sini kita akan ada time taken dia. Okay, dekat sini kita akan ada Vy respected to this point lah. Dekat sini pun kita ada y lah, distance dia. So gunakan semua yang inilah untuk cari yang ni. Apa maksud saya? Maksud saya janganlah tiba-tiba gunakan ambil yang ni sebagai V0 Y pula. Lepas tu tiba awak nak kaitkan dengan yang VY yang ni. Sebab saya kata, madam cakap kan kita boleh guna apa sahaja. Tapi maksudnya depends lah ya kelas. Okay, maksudnya time kat sini. Katalah cari time kat sini. Janganlah pergi ambil time yang ni.
Masuk sini. Asal ada masa je masuk. Asal ada masa je masuk. Itu tak boleh lah kelas. Okay. So depends. Pada case kat mana awak tengok tu. Kalau kat sini dia ada set dia. Inilah info to describe when the ball at this point. Bila ball at this point pula, T dah lain, VY dah lain, height dia sini pun dah bertukar. Macam tu. Okay, apa lagi soalan dia ni? Horizontal range, magnitude direction, velocity when the ball reach the ground. Position, ball, Q. Banyak lah. Okay ke kelas? Jangan mengantuk ya kelas pagi ni. Minum air ke apa ke makan gula-gula ke kan, saya tak nampak kan. Tapi yang penting pasang telinga. Okay. Alright, so the question asks you to find your R. So bila R macam saya cakap tadi, sebab ni case parabolik. Bila case parabolik dia macam macam kelas. Awak jangan cakap dia macam dia totally free fall. Dia bukan macam. Dia sama tapi tak serupa. It's just like case free fall. Okay, which dia punya tu macam seragam. Apa panggil uniform. Motion tu uniform. So, velocity kat atas sini akan sama velocity ke bawah sini. So, yang same level lah. Yang same level macam tu. So, dia nak R kat sini. So, tadi kita dah carikan time kat sini. So, untuk time dia sampai ke R here. Okay, so adalah ni times dengan 2. Flight time. Ataupun kita panggil flight time dia. Darab 2 saja. So, dapatlah R. So, when the ball reach point P, does Y equal to 0? Okay. Ini cara kita nak cari point P. Okay, tunjuk balik ya kat awak. Mana point P tu? Point P kat mana? Kat sini ya kelas. Okay. Kat sini. Nampak tak? Ni point P. Ini point Q. Untuk soalan apa? D ke E. Ni point P kat sini. Maksudnya strike. Ataupun dia berada pada R. Maksudnya lepas dia strike tu. R. Okay. So tadi kita dah cari masa untuk R. Dan kita dah cari R. So dia kata. Velocity. So apa yang kosong? Okay, dia naik dan dia turun balik kat sini. Okay, yang H tadi kat sini. So dekat sini Y dia equal to 0. Cakap logik ke madam? Dia naik tapi Y dia equal to 0. Logik. Sebab dia naik lepas tu dia turun kan? So macam dia tak naik. Macam tu. Kan? So, dia macam tak naik. Sebab apa? Sebab Y dia sama dengan sini. Y sini pun equal to 0. Tapi apa yang membezakan dia? Dia dah travel ni sejauh ni. Tu je lah beza dia. Faham tak? Dia dah travel banyak ni. X je. Tapi Y dia kosong. Tapi dia dah travel X panjang ni. Macam tu. Tu beza dia. Okay. So the velocity of the ball at point P. Mana kat keluar ni? Okay. Alright. So velocity point at point P again. Macam saya cakap, bila velocity at point P again, always remember that you have two component that you need to solve. Okay, bukannya awak boleh jadi Tok Nujum ambil yang ni. Okay, initial. Okay, mungkin sama ya. So kita ambil sama je lah. Kan? Kena tengok juga ya. Depends. Sebab ini bukan case totally case free fall. So kena tengok juga. Okay. Sebab dia ada tapi dia ada apa? Kita consider X. Okay. Sama tak dengan tadi? Macam sama kan? Alright. So 172. Which is, kalau perasan, yang ni dia ambil 173. 172 kot. Lebih kurang lah. Dia macam ada mana? Ni. Ni V initial tadi kan? 172 kan? 173 kan? Okay, V final dia. Lepas tu saya cakap dia macam tak
totally the same sangat lah. Negatif 172. Okay, maksudnya kita tak boleh describe dia sama macam free fall. Kalau free fall betul, kita boleh ambil ini negatifkan saja. Tapi untuk case parabolic ni sebab dia ada affected by X component punya motion, so ada possible dia macam ada miss beberapa lah. Tapi mungkin kalau kita consider dia punya decimal places tu mungkin sebenarnya macam sama lah sebab dia sama level lah, sama level. Sebabnya Y sama dengan kosong, Y sama dengan kosong juga. Macam tu. Sebab kita menggunakan equation Y sama dengan kosong. So that's why the possibilities tu untuk dapat yang sama tu ada. Cuma dalam negative direction. Okay. Alright, so this is how you find the magnitude and direction untuk that velocity. Yang ni dia ambil 172 per dengan 100. See how dia present. So therefore the ball velocity, nampak ni. Okay, dia describe. Nampak tak? Macam ni lah. Jangan tinggal jawapan awak macam ni je ya. Teruskan. Explain your angle. Sebab awak kena imagine yang you explain pada your punya examiner. Awak kena assume yang examiner tak tahu apa-apa, so awak kena explain satu-satu. Okay, this is the magnitude dia ya, examiner. This is the direction ya. And this direction is at here. Macam tu ya. Alright. Time taken from point O to Q is 45 second. Dia bagi tahu ya. Okay, so dia bagi tahu yang ni. So ada masalah tak nak cari position ball? Okay, kita cuba ya. Kita cuba. Sama je. Cuma tukar masa. Okay. So jangan nervous sangat bila dapat soalan yang agak mencabar macam ni. Kononnya dah strike ground. Tapi kalau kata ground tu tak ni lagi. So macam mana kalau what happen after 45 second? Okay. So kita akan extend lah trajectory kita. Macam dia buat ni. Sebab dia dah melebihi masa dia buat satu range ni. Kan? Dia travel ni kan? Dah lebih kan masa. Dekat sini. So kita nak masuk dia tembus ground ke? Mungkin juga kita tak tahu yang ni dia cakap je macam ni. Tapi mungkin sebenarnya dari atas bangunan. Pun kita tak tahu sebab apa? Sebab orang ni Superman, awak kena ingat. Superman yang baling benda ni. Kan? Takkan dia nak baling bola-bola biasa-biasa je kan? Memang mesti dia punya baling kata luar biasa kan? Okay. Right. 45 second. 45 second. So ada masalah tak? Tak ada masalah. Masuk je lah. Masukkan masa. Masukkan initial ni. Dah dapatlah kat mana dia. Kan? Dekat point Q tu. So inilah dia dekat point Q tu. Dari point kosong. So Y dia pula. Sebab kita nak kena describe bentuk koordinat ni. So Y dia. Ada masalah tak? Tak ada masalah. Masukkan je lah T. Masukkan je T. Dapatlah. So negatif. Negatif ni automatic. Bila awak guna equation of motion ni, automatic memang dapat dia. Okay. So bagi dalam bentuk ni apa panggil position ya. Maksud saya adalah jangan bagi dalam bentuk apa? Jangan bagi dalam bentuk, maksudnya awak carikan dia punya ni pula. Maksudnya kan dia macam ni kan. Jangan awak ambil dia sebagai ni, vektor sini. Okay, so dia tak nak tu. So kena menjawab soalan. Memang the fact is this is vector. It travel the displacement from here to here. But the question asks you to find position. So please answer question. Okay. Melainkan soalan tanya displacement. The displacement from here to here. So awak square rootkanlah dua ni. Awak power dua ni. Okay, masuk dekat equation biasa tu. Lepas tu dapatkan angle ni. Okay, yang tu pun boleh juga. Tak possible soalan boleh tanya macam tu juga. Okay, cuma for this case dia tanya position. So please answer the question. Okay, depends on your question. So dia kata position, then position lah awak bagi. Jangan bagi yang resultant yang awak pun rajin masukkanlah di dalam tu. Okay, this is the position. So dah salah lah position kalau dalam bentuk
coordinator lah sebaiknya. Magnitude and board direction. Ada masalah ke nak cari? Tak ada masalah. Okay. Sebab kita dah ada dah. Masa pun dia dah bagi. So apply je equation yang ni. Okay. So awak boleh. You already can find the value. So suppose memang dapat X negatif lah. Yang ni sama. Kita ambil yang sama je. Kat mana-mana pun sama. Macam tu lah cerita dia. But again, that's why saya cakap again, that's why kita kena consider dia resistant. That's why saya kata yang tadi tu bila dia extend tu kita tak boleh assume yang dia tembus tanah. Sebab bila tembus tanah dia dah ada benda lain yang kacau. So kita dah tak boleh guna equation kita. Faham tak? So that's why mungkinlah superman tu sebenarnya dari atas bangunan ke. So dia campak. So halfway tu memang dia jadi bentuk parabolic. So when extend the trajectory, the motion lagi. Okay. So mungkin dia masih atas angin lah. Tapi kita ignore lah the air resistance. Alright. So find the magnitude again. Explain your angle. Bagi angle yang sebenar from positive axis anti-clockwise. So macam ni pun dah jelas. It's up to you. Macam mana awak nak explain that angle? Kalau ada blur sangat dia lah sebab exam kan. Apa yang saya cakap pun dah lupa semua. Buatlah contengan yang awak melukis menunjukkan kat mana benda tu. Okay, at least. Tapi kalau awak ingat, Alhamdulillah. Saya memang doakan student saya sentiasa ingat apa yang saya ajar, apa yang saya cakap. So, kalau awak ingat, buatlah macam yang maksudnya yang penting jangan tinggalkan macam ni. Okay, sebab benda tu tak jelas. Tak dapat jawab, tak dapat markah pun kalau tinggal macam tu je. Okay, we have another example. A transport plane traveling at a constant velocity 50 meter per second at an altitude of 300 meter releases a parcel when directly above a point X on level ground. Calculate a flight time of the parcel. Okay, flight time of the parcel. So, inilah flight time dia. Yalah, flight time dia adalah maksudnya dari sini ke sini lah. Dia nak macam tu. Okay, again, ini case apa kelas? Ini case horizontal projectile. Ya, macam saya cakap tadi lah. Sebab dia initial dia ada V0 X. Okay. Releases. Nampak macam dia release parcel tu. Tapi bila dia kata directly above a point apa panggil apa? Dia cakap apa? At an altitude of 300 meter. Releases a parcel when directly above a point X. 300. Dia cuma cakap describe itu je. Tapi dia kata at a constant velocity. At a constant velocity. Macam saya cakap lah. Plane ni ada ni. So different lah dengan buku jatuh. Ingat tak? Buku jatuh so yang ni free fall. But yang ni dia kata a plane travelling at constant velocity. So dia ada constant kat situ. Dia kata constant. Dia dah ada initial velocity kat situ. Which is X component. Y component kosong. Okay, so dia kat top. Kan kita agree kalau dia kat top je, Vy memang ikut tu kosong lah. Buatlah macam mana pun memang Vy masa dia naik atas je memang dia kosong kat maximum point lah. Kat point-point lain tu dia possible je ada. Alright. So the flight time of the parcel V0 equal to 50 meter per second. Right. Vertical displacement is given by. Okay, so this is our vertical displacement. Again, we agree that any parameters below the origin, okay, we take that. We need to consider it negative. Consider the negative. Okay, thus flight time of the parcel. Alright, so yang possible memanglah this equation sahajalah. Okay. Kalau nak equation lagi satu tu boleh. Tapi kita tak ada. Sebab dia kata dia nak apa? Flight time.
Kalau awak nak guna equation Vy equal to V naught Y equal to minus GT minus GT. Okay, you don't have your Vy. Okay, so that's why dia minta awak guna this equation. So simple sikit. Again, don't forget to put negative for your Y value. Find your time. Alright, so B dia nak apa? Horizontal component. Velocity of impact of the parcel. Velocity of impact of parcel ni kena faham ya kat mana. Kat sinilah kot. Kan? Impact of parcel. Okay, so component Vx yang ini which is always the same. Dia punya sepanjang kita punya perjalanan tu. And then Vy equal to V naught Y minus GT. Okay, your Vy. Okay, so yang ni your initial 0. Mana dapat initial 0? Mana dapat initial 0? Tadi dia kata horizontally launch. Dia tak kata. Dia kata dia release. Dia ada X je tadi. Faham tak? Lepas tu dia terus release. Dia terus jatuhkan. Okay, so maksudnya dia cuma ada X, constant velocity tu. So from there, V naught Y kita equal to 0. Time dapat dari mana? Time tadi, time flight lah. Sebab dia kata velocity of impact of the parcel at this point. So boleh guna time flight tu terbang tu. Dari sini sampai ke sini tu. Berapa masa dia ambil? Masuklah sini supaya dapat velocity Y. Pada point here. Dah habis ke cerita? Belum habis cerita lagi. Carilah the magnitude. Carilah di direction. Please don't leave that like that. Okay, this is your angle 303 degree macam tu. Okay. Okay, see pula soalan dia apa? The distance from X to the point of impact. Ada masalah tak? Tak ada masalah. Masa dia sampai sini dah ada. Masuk je kat kita punya komponen X. Okay. Right. Masuk je dekat komponen X je. Nampak tak ni? Dia guna masa apa? Dia guna masa flight time dia. From the, daripada dia launch tu sampai impact time tu. Okay. Dapatlah dia punya distance dari mana dia jatuhkan sampailah dia mendarat tu. Okay, exercise. Yang ni boleh tengok. Ini exercise tak pasti. Survey ke? Yang ni macam abas sikit. Nampak tak ni? Okay. So 2 meter. Ni boleh try. Sebab yang ni memang boleh kata mencabar. Okay, macam tu. Okay. So boleh try yang tu. Yang ni pun boleh try lah kalau nak. Kalau rasa macam dah faham, dah tak perlu kan latihan lagi, then cukup awak buat tutorial saja. Tapi tutorial tu saya boleh kata wajibkan jugalah sebab apabila from the experience, okay, most of student yang sukses fizik tu memang dia orang buat betul-betul tutorial. Memang dia orang fahamkan. Even saya pesan kat student saya tak payah cari dia ada access apa. Completekan tutorial, buat 2-3 kali sendiri sampai you manage to do it yourself without ask your friends. Then okay. Tak ada masalah. Physics dia bukannya kena jawab soalan yang sangat mencabar baru dapat A. It's about your understanding on that concept. When you get your concept, tak payah buat latihan dah pun tak apa. Dia bukan macam matematik. Kalau matematik awak kena latih tu B. Why? Because awak ada masa yang awak kena buat benda tu dan benda tu perlukan latihan. Maksudnya awak faham dan awak perlu berlatih juga. Why? Because awak akan bersaing dengan masa jawab tu. Okay, so maksudnya untuk mahirkan awak. Tapi kalau fizik, kalau awak faham konsep memang contoh kalau paper tu 3 jam,
ada setengah student kadang sejam pun dah keluar. 2 jam pun dah keluar dari dewan exam. Macam tu. Tapi kalau matematik, memang 3 jam tu memang 3 jam lah duduk. Macam tu. Sebabnya memang dia, memang working dia memang penuh macam tu. So awak kena, matematik kena ingat, kena faham juga dan kena skill cepat juga. Skill pantas juga. Tapi kalau fizik, half daripada tu lah. Awak faham, awak ingat, then awak dah boleh buat. Maksudnya tak perlu banyak exercise pun tak apa. Sebab nanti awak buat banyak exercise mana pun, masa exam awak still akan dapat soalan yang different. Tapi once you get the concept, any problems pun bagi dekat awak, you still manage to answer. Okay. Any question class? Boleh tengok ulang-ulang yang apa, yang video yang Encik Nizam tu boleh juga tengok. Okay, tengok ulang-ulang video Encik Nizam tu. Okay, bagi betul-betul faham. Or else I also provided to you some videos from YouTube. Okay, so from YouTube, so saya ada list video kat situ, boleh tengok juga case projectile. Yang mana dia tunjuk untuk case yang orang baling bola tu. So dia tunjuk dalam bentuk animation. So maybe macam interesting sikit lah cara penyampaian dia tu. Okay, so boleh tengok juga. Okay, kalau masih tak dapat nak tangkap dengan apa yang saya dah ajar hari ni. Sebab yang tu maksudnya awak, untuk awak faham that case, okay, macam yang saya ajar tadi memang saya dah fokus lah untuk how you calculate. Maksudnya bukannya sekadar faham yang okay, awak okay, projectile tu macam tu, atau dimension. Okay, so by this time, okay, you sepatutnya already be able to calculate dekat pada masa berapa second, berapa velocity dia, berapa ketinggian dia pada masa tu, berapa x dia, position dia, velocity dia, semua kita boleh calculate. Okay, relate salah satu, relate each other. One of the all the parameters mainkan peranan dia masing-masing. Okay, so contribute pada peranan masing-masing. Faham tak? Sama macam kita manusia. Jadikan diri kita ni seorang yang berfungsi, yang ada peranan kita. Seorang pelajar, jalankan tanggungjawab sebagai seorang pelajar. Macam tu. Buat dengan sebaik mungkin apa tanggungjawab dan amanah yang Allah beri pada kita. Jalankan dengan baik. Baru dimudahkan hidup awak, insyaAllah. Okay, boleh kelas? Any question? Ya. Kalau untuk direction tu memang wajib tulis positif, active, anti-clockwise ke? Maksudnya yang describe tadi ke? Sekejap. Ya, untuk direction tu. Memang saya tulis macam tu positif. Macam saya cakap lah, banyak cara kan, macam saya cakap apa yang kalau awak nak buat ataupun awak buat 303, cuma 303 ni dia ada dua cara pula. Faham tak maksud saya? Okay, bila dia cakap macam ni, okay, sekejap. Sebab macam saya cakap lah, okay. Bila 303 degree, why awak tak boleh, why you cannot leave this just like this? Maksudnya, why you we think that this is still not clear? Why? Because we have two ways. Okay, sebabnya 0 kat sini, 360 pun kat sini. Okay. Alright, so bila ada negatif kat sini, maksudnya dia adalah ke sini. Sebabnya, tapi kita punya, sebab tu dia negatif. Faham tak? Okay. Tapi kita punya sistem yang biasa, kita ambil anti-clockwise, betul? Macam ni. Nampak tak? Yeah. Nampak tak ada dua ni? Yeah. So ini yang kita dapat dari sini. Okay. So yang ni adalah yang kita describe yang ni. Faham tak? Faham. So dia cuba explain kat kita angle yang ambil yang bentuk standard. Faham tak? Maksudnya yang ni is still allowed.
But you need to explain dekat angle mana. Bila once, macam saya cakap, when we use tangent yang ni, Vy over Vx, kita takkan boleh dapat angle lebih dari 90. Betul tak? Why? Because we are using, we get this equation from this concept. Tangent theta ni. Which is, dia apa panggil? Right angle triangle. Dia tak boleh make more than 90 degree. That's why apa yang kita dapat tu adalah macam ni adalah yang inilah. So you need to explain the component. Or else the other way, awak kena cakap from positive x axis anti-clockwise. Maksudnya, kena cakap macam ni, anti-clockwise sebab kita ada dua, satu clockwise, satu anti-clockwise. Kalau yang, sebab apa ada negatif ni menunjukkan dia clockwise. So, bila kita nak explain yang di mana angle tu sebenarnya. So, which quadrant ataupun awak boleh describe quadrant pun boleh. Ataupun macam saya cakap lah, kalau dah tak mampu sangat nak ingat cara macam mana, maksudnya nak ingat ini adalah east ke, nak ingat ni south pun dah tak mampu, lukis je. Okay? Lukis je. Faham tak? Lukis tu macam mana? Kena tengoklah. Yang ni adalah y komponen dia negatif, x komponen dia positif. So dia akan berada pada kuadran yang ke-4. Macam tu. Okay? Boleh? Boleh. Faham kan? Sebab apa dia from positive x anti-clockwise ni kan? Okay. Alright, good. Okay.